Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel Cikgu Shahnur. Hari ini Cikgu ingin kongsikan tentang topik Asas Sains Komputer tingkatan 3 bab 4 Kod Arahan di bawah subtopik 4.1.3 Kekunci Primer dan Kekunci Asing. Mari kita kenali lebih lanjut tentang apakah itu kekunci primer dan juga kekunci asing. Kekunci terbahagi kepada dua, iaitu kekunci primer. Mari kita lihat apakah ciri-ciri kekunci primer. Kekunci primer merupakan atribut dengan nilai yang unik. Ia tidak boleh mengandungi data yang berulang, sama dan juga ditinggalkan kosong, iaitu null. Digunakan untuk mengenal pasti rekod dalam jadual. Setiap entiti mempunyai sekurang-kurangnya satu kekunci primer. Kekunci primer cuma ada satu sahaja dalam setiap jadual. Satu lagi kunci adalah kekunci asing. Ia merupakan atribut dalam satu jadual hubungan. Atribut yang merupakan kekunci primer bagi satu jadual hubungan yang lain. Ia digunakan untuk mengaitkan dua atau lebih entiti yang mempunyai hubungan, dan ia digunakan untuk mengaitkan rekod-rekod dari dua atau lebih daripada jadual yang mempunyai hubungan. Okey, sekejap lagi kita akan pergi ke slide seterusnya. Kita kenali macam mana fungsi kekunci primer dan kekunci asing ini saling melengkapi antara satu sama lain bagi mewujudkan hubungan di antara satu table, satu jadual dengan jadual yang lain. Baik, dalam situasi kehidupan kita seharian, contohnya dalam soal perkahwinan. Soal perkahwinan, contohnya Makcik Kia berkahwin dengan Pakcik Saleh. Makcik Kia berkahwin dengan Pakcik Saleh. Apakah hubungan antara mereka? Hubungan antara mereka adalah suami isteri. Dan apakah hubungan antara Makcik Kia dengan mak kepada Pakcik Saleh? Hubungannya adalah ibu mertua. Hubungannya antara satu sama lain. Jika sekiranya Makcik Kia tak kahwin dengan Pakcik Saleh, Makcik Kia tiada apa-apa hubungan dengan mak Pakcik Saleh. Itu contoh dalam kehidupan seharian. Baik, kita teruskan dengan slide yang seterusnya. Tingkap sudah dibuka. Mari kita lihat. Kepentingan kekunci primer. Apakah kepentingannya? Yang pertama, ia bertujuan untuk memelihara integriti data. Tujuan yang kedua adalah untuk mengelakkan pertindihan rekod lama dan juga rekod baru, supaya tidak wujud pertindihan data maklumat yang diperlukan dalam jadual tersebut, supaya tidak berulang-ulang banyak kali. Yang ketiga adalah untuk memberi nilai unik untuk simpanan data. Kenapa perlu nilai yang unik? Supaya senang kita nak cari. Contohnya, kita manusia ada nilai unik pada diri kita yang membezakan antara kita dengan orang lain di Malaysia ini. Contohnya adalah nombor kad pengenalan. Nombor kad pengenalan kita tidak sama dengan individu-individu lain yang berbilion nilainya di Malaysia. Nombor kad pengenalan itu kita yang punya, kita jaga kita tidak boleh sesekali mendedahkan nombor kad pengenalan kita kepada individu-individu yang tidak sepatutnya, kerana dengan hanya mendapatkan nombor kad pengenalan, maklumat peribadi kita boleh diceroboh. Ciri-ciri yang keempat ni adalah untuk menjimatkan ruang storan komputer. Bila data tadi tidak diulang-ulang, tidak dimasukkan data yang sama berulang kali dalam komputer, jadi kita dapat menjimatkan ruang storan komputer kita.
Okey, seterusnya, Abang Sado ni kenapa tiba-tiba muncul Abang Sado? Dekat sini mari kita lihat apakah macam mana kita nak kenal pasti kekunci primer dan kekunci asing bagi entiti pinjaman, pelajar dan juga buku. Ini ada situasi ini berlaku di perpustakaan yang mana kita ada operasi pinjaman buku melibatkan pelajar dan juga buku. Jadi entiti kat sini kita ada 3, pinjaman, buku dan juga pelajar. Baik, dalam tabel pinjaman kita ada maklumat atribut yang diperlukan, yang ada di dalam ini adalah nombor pelajar, kod buku, nombor daftar. Okey, pelajar kita ada kat sini, contoh dia 1233, nama pelajar Rokiah binti Seman, kelas 4 Aman. 1235, Jailaini bin Kasnon, 5 bahagia. Okey, buku-buku yang dipinjam oleh pelajar ini, okey, P025-124, ini sama, kod buku sama kalau kita lihat. Kod buku yang sama, judul buku, okey, saling berkait antara pinjaman dan juga buku. Dia mestilah nilai yang sama. Okey, jadi dia merujuk, dia ada hubungan dekat sini, hubungan antara tabel buku dan juga tabel pinjaman. Judul buku, nota padat sains komputer, kuantiti senarai buku, jumlah buku yang ada di perpustakaan itu adalah sebanyak 120. P015210, kod buku ini, okey, kod buku ini adalah koleksi karangan SPM sebanyak 50 naskah. Okey, ada 50 naskah. Baik, kalau kita lihat kepada kod buku ini P025 dan nombor pelajar yang pinjam buku ini 1233, jadi kedua-dua buku ini dipinjam oleh 1233 iaitu Rokiah binti Seman. Ini adalah rekod pinjaman buku Rokiah. Jadi Makcik Kiah ini pinjam buku sebanyak 2, nota padat sains komputer dan juga koleksi karangan SPM. Okey, baik, dengan memasukkan satu entiti, dengan memasukkan satu maklumat kekunci primer, iaitu contohnya adalah nombor pelajar. Kita masukkan nombor pelajar dan daripada nombor pelajar ini kita boleh tahu pelajar ini pinjam buku apa. 2 buku yang dia pinjam, hubungan antara tabel pelajar dengan tabel pinjaman. 2 buku yang dia pinjam. Kemudian hubungan pula antara kod buku dengan tabel buku. Okey, buku yang dia pinjam tu kita pun boleh tahu dia pinjam buku apa. 2 buku yang dia pinjam, nota padat sains komputer dan juga koleksi karangan SPM. Jadi berdasarkan kepada jadual ini dapat dirumuskan dekat sini bahawa entiti pinjaman, okey, di bawah tabel pinjaman, kekunci primer dia adalah nombor daftar. Okey, adalah nombor daftar. Kekunci asing adalah kod buku dan juga nombor pelajar. Okey, bagi tabel pelajar pula, kekunci primer dia adalah nombor pelajar. Tiada kekunci asing. Kenapa dalam tabel pelajar tiada kekunci asing? Ia tidak ada nilai hubungan, iaitu nama dan juga kelas, tidak ada di dalam maklumat di dalam tabel pinjaman dan juga di dalam tabel buku. Tidak ada, tidak ada. Nama, kelas hanya berada di dalam tabel pelajar, di bawah entiti pelajar. Baik, bagi tabel buku juga, kekunci primer adalah kod buku. Okey, kod buku adalah kekunci primer. Okey, dan dia tiada kekunci asing kerana judul dan juga kuantiti hanya merupakan atribut bagi entiti buku sahaja. Okey, itu contoh yang pertama. Kita lihat contoh yang kedua. Okey, pengenal pastian kekunci primer dan kekunci asing bagi entiti, maklumat murid dan juga maklumat penjaga. Okey, dekat sini cikgu sediakan maklumat murid. Dalam maklumat murid ini ada ID murid, atributnya, atribut di bahagian atas laju adalah atribut. Ini maklumat murid adalah entiti.
Jadi ID murid, nama dan juga jantina merupakan atribut bagi entiti maklumat. Okey, contohnya ID murid CA8020K123, nama Kiah binti Ahmad, perempuan. CA8020K126, Dolah bin Sa'ad, lelaki. CA8020K223, Muriandi, anak lelaki, Kupu, lelaki. Baik, sekarang ni kita lihat kepada entiti penjaga, maklumat penjaga. Kita ada nombor daftar, ID murid, nama ibu, nama bapa. Okey. Nombor daftar 112 CA8020K123 tadi merujuk kepada Kiah. Ya, Kiah. Ibu dia bernama Pora binti Daud. Nama bapa dia adalah Ahmad bin Kasim. Okey, 113 CA8020K126, ID murid K126 adalah Dolah binti Sa'ad. Nama ibunya adalah Saudah binti Karim dan bapanya adalah Sa'ad bin Jamian. Okey, seterusnya 114 CA8020K223, Sebi Malu, anak perempuan Arul. Okey, nama bapa dia adalah Kupu, anak lelaki Rama. Okey, ini adalah maklumat yang saling berkait antara entiti maklumat murid dan juga entiti maklumat penjaga. Baik, dekat sini kita akan lihat kekunci primer. Okey, kekunci primer, entiti maklumat murid. Kekunci primer dia adalah ID murid. Okey, untuk maklumat penjaga pula, kekunci primer dia adalah nombor daftar. Nombor daftar ini adalah untuk proses pendaftaran murid. Penjaga datang ke sekolah untuk daftarkan murid ini ke sekolah ini. Jadi dia akan ada nombor daftar dan diberikan ID murid merujuk kepada murid mana yang nak dicari. Dia tidak akan bagi nama, sekolah tidak akan bagi ID murid itu sebagai nama, sebab nama Kiah, mungkin akan ada banyak orang bernama Kiah. Kiah binti Ahmad contoh yang pertama, mungkin ada juga yang bernama Kiah binti Kasim. Mungkin ada juga nama Kiah binti Saleh. Macam-macam nama Kiah boleh ada. Jadi untuk mewujudkan kekunci primer, ciri-ciri dia mestilah nilai yang unik. Jadi nilai yang unik sekali adalah ID murid. Okey. Jadi kekunci asing ialah ID murid di dalam tabel maklumat penjaga. Kenapa kekunci asing itu adalah ID murid? Kerana tadi nombor daftar ini merupakan kekunci primer bagi tabel maklumat penjaga dan ID murid adalah kekunci asing untuk menghubungkan antara tabel maklumat penjaga dengan maklumat murid. Jadi itu saja perkongsian untuk kali ini di bawah tajuk kekunci primer dan kekunci asing. Terima kasih cikgu ucapkan kepada anda kerana menonton video ini sehingga ke akhirnya. Okey, jadi ingatlah, kekunci primer dia mempunyai nilai yang unik. Kekunci asing dia menghubungkan antara dua jadual tadi. Dia saling melengkapi antara satu sama lain untuk memastikan aliran proses data itu nanti akan berlaku dengan lancar. Ya, nanti kita akan lihat di dalam topik seterusnya macam mana penggunaan kekunci primer, kekunci asing di dalam Microsoft Access. Okey, jumpa lagi di next pembelajaran kita. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.